Walaupun ada berbagai-bagai kumpulan Islam di dalam negara kita, Allah Ta'ala memberi kelebihan kepada kita. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ya ayyuhalladzina amanu man yartadda minkum 'an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minin 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dzalika fadlullahi yu'tihim an yasha wallahu wasi'un 'alim innama awliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasuluhu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Surah Al-Maidah. Wahai orang-orang yang beriman, ketahuilah, sesiapa yang menyeleweng di kalangan kamu daripada agamanya, maka Allah akan melahirkan satu kumpulan di kalangan orang-orang yang beriman itu. Sifat-sifat kumpulan itu, Allah mengasihi mereka dan mereka mengasihi Allah. Mereka merendah diri terhadap orang-orang yang beriman, menunjukkan keberanian terhadap orang-orang yang kafir yang menentang. Mereka berjihad pada jalan Allah. Mereka tidak takut kepada celaan orang yang mencela. Yang demikian adalah kelebihan yang Allah beri kepada sesiapa yang dia kehendaki. Sesungguhnya yang menjadi wali kamu, yang kamu mesti memberi wala, yakni memberi kesetiaan kepadanya, Allah, Rasulnya dan orang-orang yang beriman, yang mendirikan sembahyang, yang menunaikan zakat, dan mereka itu rokok tunduk kepada Allah. Dan sesiapa yang berwali, yang bersetia kepada Allah, Rasulnya dan orang-orang beriman yang tersebut, maka sesungguhnya parti yang menegakkan ajaran Allah itulah yang akan mendapat kemenangan. Hanya mereka yang diberi kelebihan oleh Allah yang sanggup menyertai kumpulan yang seperti ini. Kerana kumpulan ini mesti berjihad, mesti menghadapi kepayahan dan kesusahan, berdepan dengan kerajaan yang zalim, kerajaan yang meninggalkan Islam. Banyak kalangan yang tidak sanggup menghadapi kesusahan ini. Maka mereka menubuhkan berbagai-bagai jamaah. Jangan kita melekehkan mereka. Jangan bermusuh dengan mereka. Walaupun mereka cuba mempertahankan diri daripada kelemahan mereka, ajak mereka menyokong kita dalam pilihan raya. Jangan sampai kumpulan Islam berpecah sehingga menyebabkan penubuhan parti-parti Islam yang boleh diperalatkan oleh musuh. Di Indonesia 230 parti Islam. 230 calon parti Islam. Bertanding dengan 23 parti bukan Islam. Parti Islam kalah kerana berpecah. Di Algeria 4-5-6 parti Islam. Di Turki sudah nak jadi 3 parti Islam. Di Mesir ada ura-ura 2-3 parti Islam. Di Malaysia kita telah berjaya mewujudkan satu parti Islam, PAS. Sehingga ini, kumpulan-kumpulan Islam ini sama ada menyokong kita ataupun mereka berdiam diri. Biar begitu. Musuh kita yang besar ialah Barisan Nasional yang memerintah negara. Ajak rakan-rakan kumpulan Islam ini menyokong kita. Yang kedua,